Imam Al-Qarni bin Idrus falyatafaddal mashkura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'hdihi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlilhu fala hadiya lah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولًا سديدًا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزًا عظيمًا. Alhamdulillahi alladhi bini'matihi tatimmu as-salihat. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rashada. Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha wa anta khayru man zakkaha. Anta waliyuha wa maulaha. Alhamdulillah, syukur pada Allah Azza wa Jal kerana dengan rahmat dan juga limpah kurnia yang Allah Ta'ala berikan, dapat kita bersama pada pagi yang mulia ni setelah dua hari berkampung dalam perkampungan sunnah ni, dan inilah hari yang terakhir. Jadi kita tengok pengunjung yang datang daripada kalangan pencinta sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam yang ada di hadapan saya ni, daripada berbagai tempat, daripada berbagai arah, daripada arah selatan, daripada arah timur, daripada arah barat, tengah, bahkan negara-negara yang berhampiran. Daripada Singapura ada, daripada Thailand pun ada, daripada Kemboja pun ada, negara Johor pun ada. Akanlah kot. Jadi kita tengok bagaimana program ini ramai yang datang. Termasuk asatizah saya pun rasa macam gerun juga tengok ada Ustaz Hashimi di bawah. Ada beberapa orang asatizah di bawah ni. Jadi saya rasa saya taklah cakap benda-benda yang teknikal sangat. Okay. Jadi tadi pengurusi majlis dah sebutkan negeri asal. Saya ingat dia tak sebut. Bila dia tak sebut, saya bolehlah cakap perlih banyak sikit. Tapi bila mari dah sebut, saya kena bagi can orang Terengganu yang ada dalam ni. Okay. Sebab sebahagiannya mungkin yang kenal saya sebelum saya datang ke Perlis lagi. Okay. Jadi pada hari ini, insya-Allah saya akan membahaskan tajuk yang panjang sikit. Dia macam ni tuan-tuan, saya kena cerita kronologi tajuk dulu. Okay. Sebahagian orang yang saya jumpa dalam program perkampungan sunnah tahun ni yang tanya, Ustaz bukan kuliah hari Sabtu ke? Sebab mereka mungkin tengok poster yang bus awal. Poster yang awal memang saya hari Sabtu. Ha, tiba-tiba semalam ayahanda kita Al-Fadil Sahibul Fadilah Dr. Ismail Lutfi, dia yang memenuhi slot kuliah subuh. Dan dalam poster yang awal, kalau tuan-tuan tengok, tajuknya ialah penyeru kepada pintu neraka. Itu slot hari Sabtu kalau ikutkan kalau saya pada hari Sabtu. Okey. Jadi slot Dr. Ismail Lutfi datang pada hari Sabtu, saya pada hari last. Okay. Jadi tajuk yang saya dapat pada awal-awal ialah penyeru kepada pintu neraka. Okay.
Okay. Jadi semalam saya duduk dengar, takut-takutlah Dr. Ismail Lutfi, ayahanda kita, dia sebut tajuk yang sepatutnya tajuk dia. Jadi saya duduk belakang, saya dengar dia sebut tajuk yang saya kena perform. Jadi hari ni saya duduk fikir, pengurusan pun beritahu, ustaz kena tune sikit tajuk bagi tajuk yang Dr. Ismail Lutfi. Jadi tajuk saya pada pagi ni ialah penyeru kepada pintu neraka dan sunnah versus penipu lara. Saya tapau dua-dua terus. Okay? Okay, sebab saya tengok tajuk tu boleh tune lah. Okay. Dan apa yang disebutkan oleh apa nama ni, Al-Fadil, Sahibul Fadilah Dr. Ismail Lutfi semalam, itu sebahagian daripada benda yang kita perlu awasi. Apa yang dia sebut tu, saya tengok dia ambil daripada tulisan beliau, iaitu buku beliau yang dia tulis, Hakikat Asyaitan Ar-Rajim. Tuan-tuan boleh tengok dekat booth-booth kedai buku tu, ada jual buku tu. Saya bukan nak promote, saya tak ada apa-apa keuntungan pada buku tu. Okay. Cuma saya nak kata, saya perasan buku tu ada. Ha, dia bahas apa yang ada, leru yang kita tak nampak sangat. Okay. Jadi pada pagi ini saya nak kongsi kepada tuan-tuan dan puan-puan yang ada satu hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari dalam kitab beliau Sahih Bukhari, dalam Kitabul Fitan. Dalam bab, dalam Kitabul Fitan tu ada satu bab, iaitu kaifal amr idza lam takun jamaah. Bagaimana urusan umat ini sekiranya tidak ada kumpulan orang Islam. Saya baca hadis tu, saya terang pada tuan-tuan puan-puan sikit-sikit, lepas tu kita tune dengan pelipu lara pula dalam tu. Okay. Sebab memang hadis tu dia ada kaitan dengan bab ni. Okay. Hadis tu riwayat daripada seorang sahabat yang terkenal, iaitu Huzaifah Ibnul Yaman. Huzaifah Ibnul Yaman. Okay. Kata Huzaifah Ibnul Yaman, dia kata, kana an-nas yas'aluna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 'anil khair. Kata Huzaifah Ibnul Yaman, kebanyakan orang suka tanya pada Rasulullah ni benda-benda yang baik. Benda-benda baik ni maksud dia apa? Benda yang seronok, benda yang sedap, benda yang dalam tu tak ada kecemas, tak ada benda-benda yang orang jadi rasa cemas. Benda dalam tu dia tak ada lah bab-bab benda yang ada unsur orang nak bertegang urat, nak bergaduh, tak ada. Okay. Jadi kebanyakan orang dia suka tanya benda yang macam tu pada Nabi. Wa kuntu as'aluhu 'anil syarr. Tapi aku lain sikit. Aku ambil pendekatan yang lain, iaitu aku suka tanya benda yang buruk. Benda-benda yang cemas. Benda-benda yang orang dengar orang rasa tak selesa. Ada rasa macam insecure sikit kalau cakap bab tu. Okay. Makhafatan an yudrikani. Sebab aku takut aku terjatuh, terjerumus dalam benda tu. Okay. Jadi permulaan hadis ni diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari. Kalau kita tengok, hadis ni telah diriwayatkan oleh seorang sahabat yang terkenal, Huzaifah Ibnul Yaman. Huzaifah Ibnul Yaman ni antara sahabat Nabi yang dia banyak maklumat tentang benda-benda yang bersifat multabis, benda-benda yang samar, keadaan-keadaan kacau bilau, fitan wal malahim, fitnah dan juga kacau bilau yang berlaku, tak berlaku pada zaman Nabi lagi, dia berlaku akan datang. Cuma dia yang ambil position untuk menjadi orang yang kutip maklumat tentang benda tu. Walaupun hakikatnya dari segi maklumat yang kita ada, dari segi keimanan kita terhadap Rasul dan zamannya, mustahil berlaku fitnah pada zaman adanya Nabi. Dalam Nabi duduk hidup tu, Nabi belum wafat lagi, tak akan berlaku kacau bilau. Kalau berlaku, Nabi boleh settle. Tapi soalan-soalan dia ni, dia suka jauh sikit. Adakah dia rasa dia tu hidup sampai tahun 2022? Tak pun. Huzaifah bin Lehman, dia tak rasa pun diri dia tu akan hidup sekarang. Kalau dia hidup sekarang, kita jemput mari bukan kurang sunnah ni. Okay. Cuma nak katanya, dia suka tanya soalan macam tu. Sebab apa? Kerana orang yang macam ni, walaupun dari segi soalan, nampak macam sedikit annoying soalan dia. Ada sahabat-sahabat yang macam tak berapa selesa dengan soalan tu. Sebab fitrah manusia ni, dia tak suka dengar benda-benda yang menakutkan. Dia tak suka dengar. Dia tak suka, orang kata apa, ambil pot lah benda tu. Kalau dia dengar pun, dia berhasrat benda tu tak berlaku pada dia. Dia just nak tahu.
Okay. Tapi apa yang diambil position, yang diambil tempat oleh Huzaifah bin Yaman ni ialah benda yang penting. Terutamanya pada kita semua yang hidup pada akhir zaman ini. Yang mana akhir zaman inilah intishar kalam multabis, tersebarnya kata-kata yang mengelirukan, tersebarnya benda-benda yang menyamarkan kita, sehingga kita tak boleh beza yang mana satu kebenaran, yang mana satu kebatilan. Kadang-kadang keadaan lebih teruk lagi, kebenaran itu telah di-assume sebagai kebatilan, telah disangka oleh sebahagian orang kerana telah dipropagandakan kebenaran itu menjadi kebatilan. Jadi itu benda yang kita kena tahu dan kita kena sedar. Sebab tu slogan perkampungan sunnah kita kali ini ialah bangkit membela sunnah. Bukan kita nak mendabik dada kita yang tersunnah di kalangan yang lain, tapi kita ada rasa perasaan macam Huzaifah bin Yaman ni, ada rasa takut-takut nanti kebenaran itu terlampau tebal diselaputi dengan kebatilan, sehingga tak ada ruang sikit pun lagi untuk kenal itu kebenaran. Jadi itu maksud dia. Okay. Jadi kita sambung hadis tu. Okay. Kata Huzaifah bin Yaman, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, inna kunna fi jahiliyatin wa syarr. Kami dulu ni, kami para sahabat ni duduk dalam jahiliyah dan keburukan. Kami duduk dalam jahiliyah. Kami buat benda-benda yang lawan peri kemanusiaan. Kami buat benda-benda yang orang berakal tak buat benda tu. Dapat anak perempuan, kami bunuh, kami tanam hidup-hidup. Bila mana ada orang kahwin, kami ucap birrafa' wal bani. Tuan-tuan tahu tu ucapan jahiliyah kalau dengar orang kahwin. Mana-mana orang dia kahwin daripada kalangan dia, dia akan sebut birrafa' wal banin. Semoga ngam, rafa' tu maksudnya ngam lah, maknanya serasi, wal banin, dan dapat anak lelaki banyak. Anak perempuan tak payah sangat kot. Dia ada pemikiran macam tu. Sebab tu Quran sebut wa idza bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Bila mana mereka diberi berita gembira dapat anak perempuan, berubah muka, hitam, marah, tak suka benda tu. Sebab bagi mereka tak ada guna perempuan. Itu lawan keperimanusiaan. Okay. Jadi tanya Huzaifah bin Yaman, kami tanya kepada Rasulullah tentang satu perkara, iaitu kami dulu ni fi jahiliyah. Jahiliyah mari pada perkataan jahil. Jahil ni maksud dia apa? Tak tahu apa. Ataupun bahasa yang standard orang guna, bodoh. Dia tak tahu apa. Dia, apa yang dia buat, tak sepatutnya manusia buat. Dahlah duduk dalam jahiliyah. Syar, jahiliyah yang teruk. Sehingga orang-orang yang bertamadun, tengok orang Arab pada waktu tu, eh, mereka ni manusia yang teruk. Tuan-tuan tengok, tanah Arab, semenanjung tanah Arab sebelum datang Nabi. Di kiri dan kanannya ada tamadun manusia yang hebat. Ada Rom, ada Parsi, ada tamadun India, ada macam-macam tamadun. Tapi mereka tak sibuk pun nak pergi jumpa, nak pergi deal dengan orang Arab ni. Sebab dia orang tengok, orang-orang Arab ni pun tak ada keuntungan. Negeri tandus. Bukan negeri yang boleh menumbuhkan banyak tumbuhan. Orang pula otak terkebelakang. Jadi kita rasa tak ada apa-apa keuntungan bersama dengan dia orang ni. Jadi keadaan yang sangat teruk. Jadi soalan Huzaifah bin Yaman tu clear. Bila mana dia tanya, kami dulu ni fi jahiliyatin wa syarr. Kami dulu dalam jahiliyah dan juga dalam keburukan. Faja'anallah bihadzal khair. Lalu Allah Ta'ala datangkan kepada kami kebaikan. Apa maksud kebaikan tu? Iaitu datangnya Nabi. Datangnya Rasul. Membetulkan balik maklumat-maklumat yang ada yang salah pada mereka. Sebab tu kita tengok masyarakat Arab jahiliyah, sebelum mereka menerima dakwah yang disampaikan oleh Nabi, Nabi datang perbetul balik ajaran yang dibawa oleh Nabi Ibrahim, yang telah dipegang oleh orang-orang Arab sebelum zahirnya Nabi Muhammad. Sebab apa mereka gelong? Sebab apa mereka menyeleweng? Sebab yang menjadi pemberi maklumat ialah kalangan ahli kitab Yahudi yang jahat pada waktu itu. Dan kita tahu sifat ahli kitab Yahudi ni, dia orang suka eksklusifkan diri dia orang.
Sebab tu kita baca Quran, kita akan tengok pengakuan-pengakuan orang Yahudi. Allah Ta'ala cerita panjang Quran. Tuan-tuan baca surah Baqarah, juzuk pertama tu sifat orang Yahudi daripada kelas bawahan sampai kelas atasan, daripada ummiyin sampai pada ahli kitab. Antara benda yang diorang bawa dalam ideologi Yahudi ni ialah waqalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudah. Kita semua geng Yahudi ni tak akan kena sentuh api neraka melainkan beberapa hari saja. Sebahagian riwayat Israiliyat kata orang Yahudi percaya, Bani Israel percaya kalau masuk neraka ni 40 hari je. Sebab apa? Sebab kita lawan Nabi Musa ni 40 hari je. Waktu sembah anak patung lembu Samiri tu. Jadi kita tak naklah kita ni masuk syurga sesak dengan orang bangsa lain pula. Jadi dia orang ni ada satu perangai jahat, dia orang perbodohkan masyarakat Arab jahiliah pada waktu tu yang telah memandang mereka sebagai golongan akademik, golongan yang berilmu. Jadi dia orang telah memanipulasi rasa hormat tu sehingga beri maklumat yang pelik-pelik. Sebab tu kalau kita baca Quran, kita akan tengok kepercayaan Arab jahiliah dalam surah Fussilat ada sebut. Cuma saya tak ingat ayat tu. Iaitu orang Arab jahiliah ni bila mana dia orang nak buat jahat, dia orang akan selubung kepala dia orang. Tutup perbuatan jahat dia orang tu dengan kain. Contoh nak menipu dalam jual beli. Nak deal dengan kaki penipu ni, kita kena sembunyi bawah guni. Sebab apa? Sebab percaya Tuhan ni benda-benda yang pelan-pelan ni dia tak apa dengar sangat. Dia dengar yang clear-clear je. Bukan Tuhan tak boleh dengar, tapi dia kata Tuhan sibuk, dia tak nak ambil pot lah benda-benda macam ni. Siapa bagi maklumat tu? Yahudi. Yahudi tahu benda mana? Yahudi reka je. Kena tipu. Sebab tu dia orang telah disifatkan sebagai jahiliyah. Teruk. Kemudian datang Nabi. Nabi cerdikkan mereka. Tapi proses nak cerdikkan orang tu bukan mudah juga. Ambil masa. Nabi sebelum dia menjadi Rasul, ketika mana dia berusia 40 tahun, sebelum diangkat, diwatikahkan sebagai seorang Rasul, Nabi ni orang saleh, orang baik. Nabi tidak dimusuhi, Nabi tidak dibenci. Bahkan Nabi diangkat, digelar dengan berbagai gelaran yang baik. Disebut dengan Al-Amin, orang baik. Nak bagi apa-apa barang berharga simpan dekat Nabi. Tapi waktu Nabi terima wahyu, waktu turun ayat kata ya ayyuhal muddassir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir. Wahai orang-orang yang berselimut. Dalam Quran ada dua surah, Muzammil dengan Muddassir. Muzammil bahasa Melayu terjemah berselimut. Muddassir pun terjemah berselimut. Sebenarnya dia ada beza. Muzammil ni berselimut kerana tak sedap badan, nak demam. Kan waktu Nabi mula-mula terima wahyu, Nabi mula-mula terima wahyu tu, Nabi balik rumah, ketuk pintu, beritahu pada Khadijah, zammiluni, zammiluni. Selimutkan aku sebab aku rasa nak demam. Aku tengok benda semacam dekat Jabal Nur di Gua Hira tu. Tak pernah tengok Jibril. Sebab zaman tu tak ada Panadol. Dia tak kata Panadoli, Panadoli. Okay. Sebab sakit urat tengok. Tak pernah tengok tuan-tuan tengok. Keluar nak pergi solat subuh, tengok orang sama tinggi tiang api semacam. Tu hantu tu. Okay. Maknanya benda tu berlaku pada Nabi. Akhirnya perasaan takut berubah pada perasaan nak kepada wahyu. Lepas tu turun ayat, wahai orang yang berselimut. Mudathir maksudnya selimut kerana tidur sedap. Tadi selimut kerana tak sedap badan. Ni tarik selimut nak bagi tidur lagi nyenyak. Tuhan kata cukuplah tidur tu. Sekarang ni kum fa'anzir. Bangun. Beri peringatan. Tengok bagaimana Tuhan guna perkataan fa'anzir. Beri peringatan. Peringatan ni ialah benda yang orang tak suka. Sebab tu peringatan, sifat dia berulang kali. Dia kena sebut banyak kali. Kena beritahu, yang ni tak betul. Orang buat lagi. Beritahu lagi, yang ni tak betul. Orang buat lagi. Itu yang dimaksudkan dengan inzar. Peringatan, amaran. Satu benda yang manusia, tabiat manusia dia tak suka. Tambah pula dikuatkan dengan hawa nafsu, minat dengan benda tu. Okay. Jadi, balik pada hadis tadi. Bila mana Huzaifah ibn Al-Yaman, dia kata faja'anallah bihadhal khair. Allah Ta'ala datangkan selepas daripada jahiliyah ni, datangnya kebaikan, datangnya Nabi,
Waktu Nabi dah bercakap kebaikan ni, waktu itulah Nabi mulai dimusuhi. Umur 40 tahun. Waktu sebelum umur 40 tahun, Nabi orang sayang. Tak ada orang nak bergaduh dengan dia. Tak ada orang nak berkelahi pun dengan dia. Tapi bila mana umur 40, dah pandai kritik. Berhala ni tak betul. Ni tak betul ni. Apa yang kamu buat ni, jual beli ni, tipu orang ni tak betul. Kamu bunuh anak perempuan tu. Banyak sangat sebut tak betul, orang dah start benci. Itulah yang mungkin dihadapi oleh sebahagian kita. Itulah yang mungkin dihadapi oleh sebahagian daripada yang ada dalam majlis kita ni. Tuan-tuan, puan-puan yang datang daripada banyak tempat. Tuan-tuan mungkin menghadapi masalah yang sama. Kita nak orang duduklah benda betul. Bukan kita benci orang tu buat benda tu. Kita sayang dia sebab dia buat benda salah. Sebab nanti dia kena humban dalam neraka. Tiba-tiba dia kata kita suka menerakakan orang. Kita ambil maklumat tu daripada Rasul. Nak beritahu bahawasanya benda tu bahaya bagi kamu. Tiba-tiba dia kata, ni orang yang perasan syurga. Sekitu pula pergi dia. Okay. Cuma nak kata, itulah tabiatnya. Itulah suasana yang berlaku. Di mana-mana zaman, di mana-mana keadaan pun. Macam itulah gayanya. Okay. Balik pada hadis. Tanya apa nama ni, Huzaifah ibn Yaman. Fahal ba'da hadzal khair min syarr. Selepas daripada kami semua ni dah terima kebaikan, datang tak lagi keburukan? Apa jawab Nabi? Qala na'am. Kata Nabi, ya. Keburukan akan datang. Lepas daripada kamu semua dah terima wahyu, dah Islam, dah berlaku pembukaan kota Mekah, dah ramai orang masuk Islam, yang lawan kita dulu pun dah masuk Islam, sebahagian mereka yang bukan Arab pun dah hampir terima dakwah Islam. Lepas daripada keadaan dah cantik elok ni, zaman nubuah ni, akan datang keburukan. Kemudian kata Huzaifah ibn al-Yaman, wahal ba'da dhalika syar min khair. Adakah selepas daripada keburukan tu akan datang kebaikan? Kata Nabi, na'am. Maknanya dari segi sekuen dia, mula-mula jahiliah, lepas tu datang Rasul, keadaan dah makin elok. Okay. Keadaan sangat elok. Sebab itulah dalam hadis yang terkenal kita biasa dengar, Nabi sebut khairul quruni qarni, khairun nas qarni. Itu bukan nama saya. Itu ialah perkataan tu. Qurun tu ialah maksud kepada qurun ataupun abad ataupun tempoh waktu. Nama saya cerita panjang, kuliah lain. Okay. Cuma nak katanya qurun itu ialah tempoh masa. Sebaik-baik zaman, maknanya the best. Sangat baik zaman itu. Lepas pada zaman yang baik ini, berlaku sikit kacau bilau. Sebahagian para ulama sebut, iaitu berlakunya pertelingkahan sahabat, yang mana titik permulaannya ialah pada zaman Uthman bin Affan. Ketika mana berlaku pergolakan sehingga membawa kepada pembunuhan Uthman dan seterusnya dan seterusnya, apa yang berlaku kepada para sahabat. Lepas pada tu berlaku tak lagi kebaikan. Jawab Nabi kepada Huzaifah bin Yaman, ya, kebaikan akan datang balik. Cuma jawapan Nabi yang sekuen seterusnya ni, sekuen yang ketiga dan keempat ni, terutama yang ketiga dan keempat ni, wafihi dakhanun. Kebaikan ada, tapi padanya ada sesuatu yang samar. Dakhan dalam bahasa Arab maksud dia asap. Yang kita boleh bagi kefahaman yang mudah sini ialah pencemaran yang berlaku pada kebaikan itu. Something polluted the truth. Sesuatu yang telah mencemari kebenaran itu. Nabi kata pada waktu itu akan berlakunya kesamaran. Qultu wa ma dakhanuhu ya Rasulullah. Aku pun tanya, Huzaifah pun tanya, kesamaran apa tu ya Rasulullah? Qala, jawab Nabi, qaumun yahduna bi ghairi hadyi. Ta'rif minhum wa tunkir. Nabi kata waktu kebaikan tu samar, akan ada satu kumpulan manusia, mereka ni menyeru selain daripada seruan aku, memberi panduan selain daripada panduan aku. Ta'rif minhum wa tunkar. Kamu tahu daripada mereka tapi kamu ingkari. Okay. Kita tengok apa yang kita boleh faham daripada hadis ni. Okay. Pertama, tadi saya dah sebut, bagaimana Huzaifah ibn al-Yaman ni dia tanya soalan pelik. Orang ramai tak tanya soalan macam tu.
Sebab orang nak yang seronok-seronok. Tiba-tiba datang Huzaifah, dia tanya yang pelik-pelik. Sebahagian para ulama yang mensyarahkan hadis ni, daripada sikap Huzaifah ni kita boleh tengok adanya nilai menghargai hidayah yang ada pada diri Huzaifah. Sebab tu kita kena berdoa pada Allah Ta'ala supaya Allah Ta'ala jangan hilangkan hidayah ni. Allahumma inna na'udzubika min zawalin ni'am. Ya Allah, kami mohon pada kamu jangan hilang daripada kami ni nikmat. Kekal nikmat ni. Tuan-tuan kenal, tuan-tuan minat, tuan-tuan cinta pada sunnah. Jangan kerana terkena satu dua syubhat tuan-tuan tinggalkan. Walaupun berat untuk berada atas posisi ni, saya tahu, sebab kita pun melalui benda yang sama. Okay. Tapi ianya satu lumrah yang tak akan dapat kita keluar padanya. Itu ialah benda yang tuan-tuan terpaksa lalui. Mengahlikan diri untuk ikut benda betul ialah benda berat. Sebab tu dalam Al-Quran Allah Ta'ala sebut, inna sanulqi alaika qawlan saqila. Kami akan beri pada kamu, ya Rasulullah, benda yang berat. Berat dari segi kandungannya, berat juga dari segi pengamalannya, berat juga dari segi nak bertahan di atasnya. Tapi tuan-tuan kena tahu, bila mana tuan-tuan telah berada di atas tempat ini ataupun di atas pendirian ini, waktu orang mulai menolak, tuan-tuan rasa lega sebab tuan-tuan tak perlu jadi hipokrit. Ini tu utamanya yang muda-muda yang belajar dalam pengajian Islam. Berprinsip. Saya nak sebut sikit. Berprinsip. Jangan jadi orang yang diam. Sebab diam itu sebahagian daripada kebohongan. Tuan-tuan boleh baca, ada satu tulisan menarik yang ditulis oleh seorang tokoh di Nusantara ni, iaitu Profesor Hamka. Dia ada tulis buku Bohong di Dunia. Dalam buku tu dia ada sebut antara salah satu bab kebohongan, diam waktu kebenaran tidak difahami dengan cara yang betul. Sebab kita tahu orang yang mengenali kebenaran ramai. Orang yang belajar dan tahu benda betul pun ramai. Tapi orang yang berani menyebutkan, dia tak ramai. Sebab banyak kepentingan nak kena fikir waktu nak sebut kebenaran tu. Macam-macam benda yang akan datang, macam-macam benda yang akan lalu waktu nak sebut kebenaran. Tapi itulah bahagian daripada pahala yang Tuhan nak beri. Itulah bahagian daripada pembersihan daripada kesilapan-kesilapan kita yang lama. Walaupun nampak berat, sedikit terhimpit, tapi dia ada lega dan kemanisan. Apa sebab? Sebab kita tak hipokrit. Kita tak jadi talam dua muka. Kita tak jadi amfibia hidup dua alam. Di darat pun hidup. Amfibia tu tak apalah. Dia ada setengah orang. Cakap dengan yang bertentangan pun dia okey. Cakap dengan yang sokong pun okey. Dua-dua okey. Dia saya nak beritahu sikit tuan-tuan. Manusia ni dia tak boleh deal dua benda sama. Itu hakikat dia. Manusia ni, bila mana dia ada dua pilihan, satu betul, satu kurang betul, dia tak boleh nak deal. Saya okey dua-dua. Jauh di sudut hati akan ada, dia akan nak cenderung belah mana. Itu normal manusia. Okay. Cuma kita pilih nak ekstrim, tak nak ekstrim. Waktu kita nak pertahankan yang kita pilih tu. Ada orang dia tahu, ruang pemilihan itu luas. Boleh dihormati. Ada orang dia tak sabar, dia gopoh sikit. Akhirnya dia buat pemilihan dengan cara yang agak radikal sikit. Okay. Cuma saya nak katanya, manusia dia tak boleh sebut saya okey dua-dua. Melainkan dia sebut tu ada kepentingan. Ada benda yang dia nak kena jaga. Ha, sebab hakikat manusia dia minat pada satu. Dia minat pada satu. Dan mungkin dia akan berubah pula minat dia akan datang. Cuma nak kata dia tak boleh minat dua benda sekaligus. Dia kena ada yang paling dia minat. Lepas tu yang kedua, sekuen dia. Macam tu. Okay. Cuma saya nak katanya ialah, bila mana kita kenal kebenaran, kita berprinsip, tapi kita santun. Sebab kadang-kadang yang muda-muda ni, dia waktu dia nak buat pemilihan prinsip dia tu, dia tone dia tinggi sikit. Okay. Berprinsip, tapi santun. Berhikmah dalam menyampaikan. Okay. Balik semula kepada hadis tadi. Okay. Bila mana Huzaifah tanya Nabi selepas pada kebaikan, selepas pada keburukan ni ada kebaikan ataupun tidak, maka jawab Nabi, ya ada kebaikan, tapi kebaikan tu dia samar sikit. Sebab apa samar? Sebab adanya orang-orang yang bawa ataupun yang beri petunjuk
Yahdu ni maksudnya, Yahtadu ni maksudnya beri panduan, tapi panduan tu bukan daripada apa yang disampaikan oleh Nabi, sehingga berlaku kecelaruan sikit, iaitu yang bukan disuruh disangka benda yang disuruh, tetapi yang disuruh tidak diberi perhatian. Ini peringkat awal nak berlakunya kacau bilau. Biasanya dia akan promote benda lain dulu. Ha, ni baru nak masuk penipu lara sikit. Okay. Tadi yang penyeru ada pintu neraka, nanti kita masuk balik, lepas tu kita macam itulah, kita switch macam tu sebab dua tajuk kan. Okay. Jadi bila mana dia mula nak jadi kacau dalam kebaikan ni, macam mana? Iaitu orang yang disangka sebagai pembawa kebenaran ni, biasanya dia akan promote benda-benda yang seronok. Dia akan bagi, ambillah amalan ni, amalan ni fadilat dia sekian sekian sekian. Dia tak cerita amalan tu Nabi sebut ataupun tidak. Lepas tu dia tak beri pun option yang Nabi sebut macam mana. Tak beri lagi. Tak beri lagi. Okay. Sehingga pada waktu tu, masyarakat-masyarakat yang dahagakan ilmu, masyarakat-masyarakat yang dahagakan proses pembersihan diri, mereka tertipu pada waktu ini. Ha, ini Nabi ni dia sequenkan, dia susun macam mana nak jadi daripada mula-mula teruk sampailah teruk tu tebal, tak boleh nak touch langsung dah. Dah teruk. Melainkan kena hapuskan etnik tu last sekali. Saya bukan ajar radikal ni. Okay. Saya nak katanya kalau umat terdahulu kalau dia degil sangat last sekali tuan azab, habislah kaum tu. Okay. Tapi kita umat akhir zaman ni bukan macam tu. Okay. Cuma saya nak katanya kerja yang kita kena sedar. Keadaan, situasi, kita kena berpijak pada realistik itu. Okay. Iaitu daripada hadis Nabi ni, bila mana Nabi kata qaumun yahduna bi ghairi hadi, maknanya bermulalah kata-kata yang bersalut kemanisan, yang sehingga orang boleh touch. Dia macam ni tuan-tuan. Manusia dia sangat lemah dengan pujuk rayu. Sebab tu kalau kita baca hadis dalam Sahih Muslim bab penciptaan Nabi Adam, bila mana patung Nabi Adam tu siap duduk dalam syurga, seperti mana hadis tu, iblis ni dia buat lawatan. Dia tak kena blok lagi masuk syurga pada waktu tu. Dia tengok makhluk baru ni, apa cerita makhluk baru ni. Prototype baru, belum masuk roh lagi. Tengok lubang banyak, lubang hidung ada, lubang tu, lubang ni ada. Dia kata aku boleh manfaatkan rongga-rongga ni. Dalam hadis tu sebut. Okay. Maksud manfaat rongga ni apa dia? Dia boleh menjalar dalam tubuh badan kita. Maknanya waktu kita fikir, lintasan hati tu berlaku, dia boleh tumpang lintasan hati tu. Sebab dia bukan makhluk berjisim dan berjirim yang kita boleh pegang, melainkan dia menjelma dalam bentuk lain. Okay. Jadi nak katanya dimanfaatkan situ. Termasuk juga kata-kata yang indah. Sebab tu ada satu hadis Nabi sebut. Hadis ni kalau tak silap riwayat Daruqutni. Nabi kata inna minal bayani sihra. Sesungguhnya perkataan yang indah, yang bersastra, yang lunak, yang hebat, yang tak tergagak-gagak, ianya boleh diumpamakan macam sihir. Tuan-tuan tengok orang yang pandai cakap, speech dia hebat, muka tak handsome pun tak apa, tapi yang penting cakap sedap, orang ikut kiri kanan, kereta bagi, semua bagi. Sebab apa? Al-bayan, kata-kata dia fasih, kata-kata dia indah. Zaman sekarang lagi hebat sebab zaman sekarang moden, cakap sedap, belakang boleh letak background music pula. Kan? Ha, bagi yang nak pegang kata music boleh lah. Okay. Cuma saya nak katanya, itu ialah benda yang realiti berlaku. Itu ialah benda realiti berlaku. Jadi Nabi kata, keadaan macam itulah yang akan berlaku sehingga orang jadi samar. Dan itulah yang kita sedang berada padanya sekarang. Sekarang ni, by realitinya macam itulah tuan-tuan. Sebab tu kita akan dengar sebahagian orang dia cakap, ambil je ilmu daripada mana-mana ustaz ni. Sebab ustaz ni dia tak ada niat menyampaikan sesuatu melainkan kebaikan. Dia letak kaedah macam tu. Sedangkan dia tak tahu ada yang memakai title. Ada yang berniat lain. Sebab dalam Quran, dia beri juga peringatan tentang ulama usu, orang-orang alim yang jahat, orang alim yang ada kepentingan lain. Jadi ini benda yang berlaku. Okay. Kalau zaman dulu disebut dengan penglipur lara. Tahu-tahu penglipur lara ni apa dia? Lipur dan lara. Okay.
Lipur dalam bahasa Melayu yang kita duk cakap hari-hari. Penglipur lara ni bukan bahasa yang kita selalu duk guna. Tapi kita panggil saja. Okey. Penglipur lara ni ialah orang yang boleh melipurkan lara, tuan-tuan. Apa dia tu? Lipur ni hilang, lara tu sedih. Ha, itu maksud dia. Tuan-tuan boleh check kamu dewan bahasa. Macam itulah yang saya duk cari, macam tu. Okey. Lipur ni dia boleh hejah, dia bercakap bagi sedap. Akhirnya kita punya serabut, kita punya sedih, kita punya kekusutan tu hilang. Lara tu ialah something yang galau, sesuatu yang boleh menyebabkan kita jadi galau. Rasa tak selesa, rasa macam insecure, apa-apa semua, rasa macam tak selamat. Datang dia, dia melipurkan, akhirnya lara pun keluar, hilang. Okay. Zaman dulu, pelipur lara ialah pelipur lara. Dan ia hanyalah sebahagian pada entertainment. Sebahagian daripada hiburan je. Bosan, tak tahu nak buat apa, letih kerja. Cari seorang pelipur lara. Dia pun ambil alat muzik, dia bergendam-gendam, dia cerita. Cerita tu bohong pun. Kita pun ketawa, balik rumah cerita kat anak pula. Anak pun membesar dengan cerita tak apa cerdik tu. Okay. Cuma nak katanya itulah benda yang berlaku. Okay. Tapi zaman sekarang, penlipur lara ataupun kusas, istilah yang digunakan oleh sebahagian para ulama, mereka memakai pakaian-pakaian yang boleh menyebabkan orang jadi keliru. Sebab mereka pun ada kedudukan. Mereka pun ada kemahiran. Mereka meletakkan pakaian ataupun posisi yang orang boleh hormat. Dia tabiat orang Malaysia ni, dia memang lemah dengan orang agama. Sebab tu tuan-tuan tengok, orang belanja ustaz lagi ramai pada orang belanja doktor perubatan. Tuan-tuan tengok. Sebab tu jadi lebar semacam. Okay. Cuma nak katanya jarang lah kita jumpa. Saya hari ni bangun pagi, saya nak belanja engineer kot. Sebab engineer banyak bagi ilmu sehingga saya boleh pandai solat. Jarang. Biasa orang bagi kat ustaz. Okay. Jadi pelipur lara ni diintai. Dekat mana kita boleh dapat position tu? Kita pergi situ, iaitu pakaian orang agama. Okay. Qultu, kata Huzaifah bin Yaman, fahal ba'da dhalikal khair syar, adakah selepas daripada kebaikan yang samar ini akan datang keburukan? Jawab Nabi, na'am, akan datang keburukan. Yang ini lagi dahsyat. Apa dia? Du'atun ala abwabi jahannam, penyeru-penyeru ke arah pintu neraka. Yang ni direct. Okay. Yang tadi Nabi kata yang kebaikan sama tu, dia bercakap laras agama, baca ayat Quran, baca hadis Nabi, tapi istidlal ke laut, ambil hukum ke laut. Sebab tu kita akan tengok macam-macam keadaan yang macam tu. Dia cerita macam-macam, cerita benda-benda yang pelik, yang kita tak pernah dengar. Tapi atas dasar hormat, atas dasar lara dah hilang, kita pun biarlah. Dia nak cakap apa pun biar. Sebab tu kadang-kadang kita tengok kenyataan-kenyataan yang pelik, yang tak ketahuan hala datang pada mana. Tiba-tiba datang orang bagi tahu, dekat leher widadari ni ada nama Rasulullah, sakat. Lepas tu pergi cerita macam mana nak gigit leher suami yang betul. Apa cerita benda tu? Itu keadaan yang berlaku. Punya banyak masalah umat yang berlaku. Tiba-tiba cerita macam mana nak gigit. Something yang tak bagus. Sebab dalam masjid, audien bukan hanya orang kahwin. Orang tak kahwin pun ada. Orang yang umur bawah pada tu pun ada. Tapi inilah tempat yang mulia ini telah mulai masuk padanya benda-benda yang disifatkan sebagai dahan, asap, samar, sehingga tak boleh nak beza. Sebab tu kita akan tengok sebahagian orang dia selesa. Yang penting aku datang kuliah maghrib, ustaz tu nak cakap apa, cakap lah. Tapi aku dah rasa aku dah melakukan amal ibadah sebab aku mengahlikan diri dalam kuliah ilmu. Sedangkan kuliah ilmu tu bukan kuliah ilmu pun. Kuliah tu ialah benda lain. Yang dia bercakap tu ialah perkara lain. Yang dia bercakap tu ialah benda yang out daripada ilmu pun. Tak tahu daripada mana. Okay. Bila mana, balik pada hadis tadi, bila mana Huzaifah ni dia tanya pada Nabi, selepas daripada kebaikan yang samar ni ada tak keburukan? Nabi kata ada. Penyeru kepada pintu neraka jahannam, man ajabahum ilaiha qadhafuhu fiha. Siapa-siapa yang menyahut seruan penyeru pada pintu neraka ni, pasti mereka akan dihumban dalam neraka. Okay. Saya nak sebut pada tuan-tuan puan-puan yang ada, macam mana sekuen dia. Mula-mula, golongan-golongan yang menyeru kepada
benda-benda yang tak betul ni, mereka menggunakan kemanisan, menggunakan kepetahan untuk mengajak kepada benda-benda yang tak jelas. Dia tak promote hadis Nabi, dia banyak sebut nama orang lain. Kita duduk dalam majlis dia, tak terperasan dengar sahabat Nabi punya nama, Nabi punya perkataan, hadis Nabi. Lebih banyak amalan orang lain, lebih banyak sebut nama tempat lain. Tiba-tiba sebut nama Tok Syekh sekian, karamah kawan ni sekian. Okay. Dari segi umumnya, karamah ni memang kita percaya, memang benda tu boleh berlaku, memang Allah Ta'ala boleh beri. Selain pada mukjizat, karamah boleh berlaku. Tapi dia cuba panjang-panjangkan cerita karamah tu, akhirnya kita tak pergi kepada angkat Nabi, kita pergi pada angkat orang tu lah sekali. Dan akhirnya amalan yang orang tu diangkat setaraf dengan amalan yang Nabi suruh. Waktu tu akan berlakunya pertembungan yang Nabi suruh dengan yang Tok Guru dia buat. Kita cakap umum. Cuma saya nak katanya ialah, itu benda yang diberi peringatan oleh Nabi. Bila mana dia sebut amalan-amalan Tok Guru dia, last sekali dia akan pergi pada benda yang jelas, fatal, silap. Sebab tu Nabi sebut, yang last sekali dia akan seru pada benda yang tak betul. Waktu tu, dengan sebab orang yang ikut, mustami, orang yang dengar tu, mereka telah dengar pada peringkat awal pencemaran kepada kebenaran itu, menyebabkan mereka dah tepu dengan dengar benda tak betul. Akhirnya benda, dengar benda yang confirm tak betul, benda yang confirm tak betul, dia orang okey. Waktu tu tuan-tuan boleh nampak tak dia punya bahaya dia tu di mana? Bila mana selalu sebut benda-benda yang bukan hadis Nabi, duk angkat orang lain selalu, akhirnya datang boom satu benda yang memang jelas tak betul. Mula-mula dia cerita, Tok Guru saya ni macam ni, macam ni, macam ni, amalan dia ni macam ni, pagi dia macam ni. Kita pun perasan, apa hal yang Tok Guru ni panjang ataupun yang Tok Guru ni pendek sangat pada yang Nabi ajar. Dan waktu tu kita malah nak soal lagi, tapi kita dengar. Dan akhirnya kita dah neutral dengan benda tu. Last sekali dia buat satu pengakuan, sebenarnya saya nak beritahu kepada tuan-tuan, guru yang saya duk belajar ni, neraka pun takut pada dia. Ni cerita betul, tapi tak nak sebut nama lah. Okay. Cuma nak kata, dia pergi pada yang tu. Waktu tu jelas fatal lah tu. Orang yang baik Islamnya, orang yang elok Islamnya, dia akan boleh buat conclusion, ni karut. Tapi yang dah lama dengar, apa? Apa jadi dia orang? Tak. Dia kata, Kak, dia, Tok Guru tu dah jamin kita syurga. Okay. Walaupun benda tu dari segi nas agama tak boleh berlaku pun. Sebab tu Nabi sebut, du'at ala abwabi jahannam. Mereka menyeru kepada pintu neraka. Sebab neraka yang diseru itu telah dicantikkan sampai nampak macam syurga. Dan syurga yang benar itu telah dikelabukan sehingga tak dijadikan sebagai tujuan utama. Bahkan lebih teruk nampak macam syurga. Dan keadaan macam ni, bila mana dia teruk, orang-orang yang ikut, dia bukan setakat ikut, dia memperjuangkan, bahkan lebih sanggup mati di atas seruan yang batil ini. Sebab itulah tajuk kita, sunnah pelipur lara, penyeru pada pintu neraka ni, ialah nak beritahu stand kita, pendirian kita. Waktu berlaku kecelaruan, waktu dah dengar bibik-bibik benda-benda pelik, tuan-tuan kena bertindak. Tuan-tuan tak boleh duduk diam. Dah dengar something dah benda yang dia sebut. Semacam kita dengar apa yang dia sebut tu lain macam. Kita kena ada sifat curious, sifat berjaga-jaga tu. Pergi tanya, pergi persahkan. Sebab bila mana benda tu dibiarkan, dia makin lama makin neutral, makin okey, orang diterima, orang tak nak masalah. Dan akhirnya jadi kumpulan yang kuat dan tak boleh diganggu-gugat lagi. Dan akhirnya menjadi ancaman. Dan lebih teruk lagi, kita yang nak duduk dalam kebenaran ni berubah menjadi orang yang bermuka-muka last sekali. Sebab terpaksa attach, sebab nak hidup. Sebahagian orang dia nak hidup, dia duduk teringat dia punya makan minum dia, jadi dia terpaksa. Jadi kita berkumpul di sini bukanlah kita nak mendakwa kita berada di atas kebenaran. Kita terpaling benar. Okay. Manusia dia boleh silap. Dia boleh silap kerana dia gopoh, kerana tafsiran-tafsiran yang berbagai-bagai. Okay. Cuma nak sebutnya ialah, kita cuba menjadi orang yang paling mengikuti apa yang ada pada maklumat kebenaran itu.
Dan bila mana kita dah attach dengan kebenaran ini, tuan-tuan kena bangga dengan kebenaran itu. Tuan-tuan kena berbangga. Tuan-tuan kena bawa kebenaran itu ke semua tempat. Mengikut kekuatan dan position yang ada. Kalau orang yang belajar agama, dia boleh cakap lantang sikit. Dia cakap. Tuan-tuan boleh ubah family. Ubah family. Tak payah sibuk yang lain dulu. Okay. Maknanya, kalau dalam group WhatsApp family, ada orang hantar link, video, dah tahu dah muka kawan ni karut. Jangan diam. Beritahu dalam group tu. Beritahu dalam group, dia ni tak tahu betul apa yang dia sampaikan ni. Rasanya kita boleh dengar ustaz ni. Kita boleh kita bagi alternatif, ganti. Sebab saya tahu, sebahagian orang, dia memang tak tahu apa pun. Dia hanya share saja. Dan kitalah yang bertanggungjawab untuk clearkan balik benda tu. Jangan kita diam. Jangan kita rasa malas. Sebab tuan-tuan jangan ingat, kita ni nak masuk syurga pada pintu jihad yang paling besar. Tuan-tuan jangan angan-angan besar sangat. Saya ni duk agak-agak masuk syurga, nanti duduk betul-betul depan kepala kereta kebal Israel. Situlah saya masuk. Jauh, benda tu jauh. Kalau boleh, kita ambil lah. Okay. Cuma nak katanya, kadang-kadang kebaikan yang kecil itu, kebaikan yang kecil, tuan-tuan letakkan link yang betul. Sebab orang yang mendengar, dia bermacam-macam latar. Dia bermacam-macam latar. Okay. Sebab kita tak boleh nak halang orang untuk tak dengar. Dengan zaman akses yang mudah zaman, macam zaman sekarang ni, orang boleh dengar macam-macam. Hatta mungkin orang dengar duduk dalam kuliah, dia duduk dalam kuliah macam sekarang, duduk dalam kuliah, tapi dia buat kuliah yang kedua. Saya tak kata korang sini, sebab nak katanya dia tengok video orang lain pula. Okay. Lepas tu dia minat dengan yang tu. Okay. Dia tak fokus, dia tak berfokus pada benda tu. Cuma saya nak katanya, itu realiti yang berlaku. Kerja kita ialah kita sampaikan mengikut position yang kita boleh. Dan kita jangan serabut duk fikir, kalau aku beritahu ni orang ikut ataupun tidak. Ianya ialah luar kemampuan kita. Ini benda yang kita kena sedar. Ada orang dia fikir yang tu, dia fikir yang tu. Waktu dia nak bercakap, dia fikir yang tu. Aku cakap ni orang boleh terima ke tidak? Aku betul ni orang boleh terima ataupun tidak? Dia duk fikir yang tu. Sedangkan banyak ayat Quran beritahu kepada Nabi, jangan duk hirau yang tu dulu. Cakap dulu. Cakap mau terang. Baru orang faham apa sepatutnya. Baru sampai message. Sebab tu arahan bercakap tu mustahak. Tuan-tuan tengok cerita Pemli. Ahmad Nisfu kata apa? Cakap. Jangan diam. Ahmad Nisfu tu Ahmad setengah tuan-tuan. Nisfu dalam bahasa Arab tu setengah. Okay. Okay. Walaupun dia setengah, apa yang dia sebut betul. Dia kata cakap. Kecil-kecil. Tak nak sebut panjang-panjang. Okay. Cuma nak katanya, itu ialah bahagian daripada kebenaran. Kena cerita. Tuan-tuan jangan simpan. Saya harap tuan-tuan yang datang di sini, tuan-tuan boleh balik dengan membawa sesuatu. Tuan-tuan boleh balik dengan semangat. Sebab saya tahu yang datang-datang ni, mungkin dia duduk di negeri dia, dia tersembunyi. Dia dah kena hentam teruk dalam grup family dia. Dia pun dah dipandang pelik. Dia datang kumpul ramai-ramai ni, rasa segar sikit. Rasa macam ada geng rupanya. Macam tu. Macam-macam ramai sikit. Okay. Kadang-kadang kita kena buat macam ni supaya orang rasa kita segarkan balik. Bagi tasliah sikit. Dengar cerita, saya kena lagi teruk. Okay. Dia macam segar sikit. Walaupun masalah tak akan berubah. Tetap akan datang pun generasi yang melawan. Okay. Cuma nak katanya, kita tegar di atas ini. Okay. Saya nak sambung sikit lagi beberapa minit yang ada lagi. Okay. Bila mana Nabi kata, penyeru pada pintu neraka ni, bila mana kita sahut, kita akan terjerumus dalam neraka. Qultu ya Rasulullah, kata Huzaifah ibn al-Yaman, sifhum lana, sifatkan mereka pada kami ya Rasulullah. Tolong beritahu. Lalu Nabi pun jawab, hum min jildatina wa yatakallamuna bi alsinatina. Kata Nabi, yang seru pada pintu neraka ni, yang bercakap luar daripada sunnah aku ni, mereka itu kulit sama macam kulit kamu, bercakap sama macam lidah kamu. Sebahagian para ulama kata humul Arab, mereka inilah Arab, merujuk kepada asal hadis ini diriwayatkan. Sebab memang kekeliruan berlaku ni bermula pada negara Arab. Sebahagian para ulama membahaskan orang yang bawa kekarutan ni bukan orang kampung lain. Kadang-kadang kawan zaman belajar sekali pun boleh jadi. Kadang-kadang yang jadi tukang karut ni ialah orang-orang yang kita kenal, orang-orang yang bercakap. Sebab tu kita tak pelik.
Orang yang bawa kekarutan ni, biasanya dia akan ada cerita-cerita tepi yang kita dah boleh agak. Contoh dia dah famous, cerita benda karut. Last kali, adalah dengar cerita. Ada orang bagi tahu dia ni waktu belajar dulu, kuat ponteng. Belajar pun tak habis, cerita tu dah ada. Bukan nak burukkan semua orang. Biasanya dia ada yang tu. Sebab nak katanya apa, jenis yang mengarut ni, dia tak datang daripada benua lain. Dia akan datang daripada yang terdekat saja. Dia tak lari jauh. Okay. Kemudian, solution dia. Dah cerita penyakit banyak ni, nak cerita solution. Sebab dalam hadis ni pun Nabi sebut solution dia. Qultu fama ta'muruni in adrakani dhalik. Kata Huzaifah, apa perintah kamu pada kami bila mana kami terserempak dengan keadaan macam tu? Huzaifah confirm tak sempat dengan zaman ni. Yang confirm sempat kita. Jadi dia dah tanya siap-siap. Kata Nabi, talzimu jama'atu muslimin wa imamahum. Lazimilah kumpulan orang-orang muslim dan pemimpin mereka. Nah, hadis ni orang boleh tune, boleh tarik angle macam-macam. Sebab Nabi sebut jama'atul muslimin. Duduk kamu dalam kumpulan orang Islam. Kumpulan ni lah yang orang berselisih pandangan. Kumpulan ni NGO ke? Kumpulan ni parti tertentu ke? Kumpulan ni pertubuhan tertentu ke? Okay, tak. Yang pasti dalam syarah menyebutkan jama'atul muslimin ialah al-awwal, qarnul awwal, iaitu mereka yang berada pada kurun yang awal ataupun al-amrul ula, urusan orang yang awal, merujuk kepada para sahabat. Wa imamahum, dan melazimi pemimpin yang bersama dengan kumpulan itu, iaitu pemimpin, raja, pemerintah, sultan yang ikut macam mana yang telah dibawa oleh khalifah terdahulu termasuk Nabi sendiri. Bila mana dia ikut yang tu, kita bersama pada yang tu. Okey. Kemudian dia ada lagi sambungan hadis tu. Fa illam yakun lahum jamaah. Kalau tak ada kumpulan, wala imam, tak ada pemimpin. Nak buat macam mana? Sebab kita akan tengok ada kawasan orang Islam yang minoriti, pemimpin bukan Islam. Kumpulan orang Islam pun tak ramai. Maka kata Nabi, fa'tazil tilkal firaq. Kamu menjauhkan diri daripada semua kumpulan-kumpulan. Walau anta'adda bi asli syajaratin. Walaupun kamu terpaksa berpaut di mana-mana ranting pokok. Hatta yudrikakal maut. Sehingga kamu mati dalam keadaan macam tu. Wa anta ala dhalik. Dan kamu hendaklah setia duduk kekal dalam keadaan macam tu. Maksudnya kumpulan minoriti, kumpulan minoriti duduk kawasan negara yang memang tak sampai dakwah, tapi dia tu kenal lah, adalah satu dua maklumat dia tahu kebenaran, kekal dia. Jangan jual prinsip tu. Bawa prinsip tu. Kekal. Hidup sebagai seorang manusia yang baik akhlaknya. Hidup sebagai seorang manusia yang bermuamalah secara realiti. Hadis ni bukan ajar suruh duduk rumah. Hadis ni bukan suruh kita PKP balik. Bukan. Hadis ni ialah nak ajar pada kita duduk sebagaimana manusia biasa tapi berprinsip. Bila mana tuan-tuan tengok ada kecelaruan, tuan-tuan buat pendirian cepat-cepat. Jangan untuk fikir lama sangat. Sebab benda tu boleh menyebabkan bermacam-macam kekacauan. Tambah-tambah yang jadi ketua keluarga. Bila mana berlaku kekeliruan, ambil pendirian secepat mungkin. Supaya orang yang duduk bawah tanggung kita tahu, okay, ini pendirian kita. Sebab tu saya nak kempen hari ni, tak payah kempen turun ke jalan. Tak payah. Kita baiki yang ada dalam rumah dulu. Kita kuatkan semangat kita, sampaikan. Tuan-tuan solatlah di tempat tuan-tuan. Walaupun tuan-tuan rasa tak puas hati solat sini, solat. Sini kita tak ajar, balik negeri tuan-tuan buat geng sendiri, tak ajar. Walaupun tuan-tuan mungkin rasa sini macam seronok sikit, tak bising sangat. Nak keluar pun tak malu sangat. Ada orang dia fikir macam tu. Dia tengok, oh wirik tak ada. Wirik ada, tapi dia pelan. Ha, jadi nak tidur lepas subuh pun tenang sikit. Ada orang dia fikir macam tu. dia pergi ke arah tu, dia fikir something benefit daripada duniawi juga. Okay. Tapi alhamdulillah tuan-tuan datang bukan kerana tuan-tuan nak melancung sembarangan. Tuan-tuan datang kerana tuan-tuan nak ambil ilmu. Itu saya sangat appreciate kedatangan tuan-tuan, sebab negeri Perlis ni ada yang datang tapi nak datang ke masjid dia takut sikit. Dia datang sampai dekat dengan tepi laut, dia naik feri, dia pergi ke lain.
Dia pergi ke lain. Okey. Lepas tu orang kata, "Kelih okey sembahyang." "Oi, tak okey." Tak pergi pun. Okey. Itu propaganda semata-mata. Tuan-tuan tidak mengahlikan diri untuk ikut propaganda. Syukur pada Allah Taala, Tuhan jadikan kita ni kenal yang betul. Ada ataupun ada yang baru nak kenal yang betul, ambil masa perdalam ilmu. Kemaskan, upgrade. Hatta saya sendiri pun kena upgrade ilmu saya. Okey. Tuan-tuan semua, kita pakat-pakat upgrade. Belajar. Kita tengok dekat mana yang kita kurang. Sibukkan diri pada benda yang mustahak. Buang dulu benda-benda yang tak mustahak. Jadi penuntut ilmu, jangan jadi penuntut isu semasa. Penuntut isu semasa ni kadang-kadang kacau juga. Okay. Dia kuliah tak ada, isu semasa je ada. Itu kadang-kadang sikap yang kurang baik juga lah. Okay. Jadi ini benda yang kita kena bawa. Jadi saya harap pada tuan-tuan puan-puan balik daripada perkampungan sunnah ni ada semangat bawa bersama dengan kebenaran, rasa seronok dengan apa kita pegang, tak rasa terasing, tak rasa berat, tak rasa macam payah je duduk dalam geng ni, aku nak keluar lah last sekali. Tak perlu. Ingat seperti mana yang kita sebutkan pada awal tadi, bagaimana Huzaifah Ibnul Yaman, dia tanya pada Nabi benda-benda yang menakutkan sebab takut terjerumus dalam benda tu. Maknanya benda tu akan berlaku. Cuma kita hiduplah sebagai manusia seadanya, berprinsiplah dan tetap bersama kebenaran. Mohon pada Allah Ta'ala sentiasa di atas hidayah yang benar. Boleh ikut kebenaran yang betul. Maknanya waktu kebenaran tu datang, kita antara orang awal, bukan kita orang kemudian. Dia kesian kadang-kadang orang kemudian. Orang dah macam-macam sama dah, baru dia perasan benda ni betul. Yang tu rugilah sikit. Okay. Jadi kita nak supaya wa'alhiqni bis-salihin. Kan kalau kita tengok doa para nabi kan, Rabbana tawaffani musliman. Doa Nabi Yusuf, wahai Tuhan matikan aku sebagai seorang muslim, wa'alhiqni bis-salihin, dan jadikan aku ni duduk dekat dengan orang saleh. Maknanya duduk dekat dengan kebenaran, duduk dekat dengan benda-benda yang betul, tak jauh, tak jadi orang yang i'tizal, yang jauh, yang dihalang daripada kebenaran. Jadi saya rasa setakat tu sajalah kot untuk kuliah subuh saya pada pagi ni. Saya gabung dua-dualah, penyeru pada pintu neraka sekali dengan pelipu lara, walaupun tak dapat bahas secara komplit semua sekali, tapi harap-harap dapat bagi sesuatu pada tuan-tuan puan-puan untuk bawa balik. Mungkin ada sebahagian yang dah nak bergerak pulang, selamat pulang, moga selamat. Yang masih duduk sini lagi, semoga menikmati dengan semua pengisian yang ada dalam slot-slot seterusnya. Barakallahu fikum wa barakallahu ala juhudikum. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.